Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita menyambung pengajian pada malam yang bahagia ini dalam kitab Fathul Qarib. Dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini pengajian yang barakah, yang mana dengannya dosa-dosa kita diampunkan, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita di antara hamba-hamba yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Maka insya-Allah taala pada hari ini kita akan masuk pada bab yang baru dalam bab nikah. Kita masih berada dalam bab ini nikah, dan hari ini kita akan membicarakan tentang apa yang disebutkan oleh penulis ini di sini. Dia mengatakan faslun fi ahkamir radha'. Jadi minggu lepas kita telah membicarakan berkenaan dengan istibra', ya. Dan istibra' ini seperti mana saya mengatakan, dia ada sebab yang berkait ini dengan hamba sahaya, dengan hamba sahaya yang perempuan. Iaitu kalau kita beli hamba ataupun kita ada hamba dan hamba tersebut ini misalan hamil, ini misalan daripada tuannya, dan selepas itu tuannya ini meninggal dunia, ini sebagai misal, maka dia dibebaskan. Sebelum dia dibebaskan, maka wajib dia melalui dia seperti iddah, tapi kita menamakannya sebagai istibra'. Jadi dia berbeza dengan iddah. Kalau iddah 3 kali suci daripada haid, maka istibra' dia adalah satu kali haid, dan dia adalah 1 bulan bagi mereka yang tidak ada haid. Dan sebab ini Islam mewajibkan ini istibra' adalah supaya kita dapat mengetahui nasab. Kalau sekiranya dia hamil daripada tuan yang lain, misalan tuannya misalan ini jualnya ini di pasar misalan. Jadi orang yang baru beli ini wajib ini dia menjalankan istibra' ini bagi hamba sahaya ini supaya dapat diketahui. Kalau sekiranya hamba sahaya perempuan ini hamil, maka kita tahu dia hamil daripada tuan yang lama, bukan ini tuan yang baru. Sebab kita kena faham, ya, hamba sahaya yang perempuan ini, kalau sekiranya dia belum lagi ini berkahwin dan sebagainya, maka dibolehkan bagi tuannya untuk bersatu ini dengannya. Itu sebab ini Islam ini mewajibkan ini istibra' supaya kita dapat mengetahui nasab, sama ada daripada tuan yang lama ataupun tuan yang baru, ataupun tuan yang lama yang sudah meninggal dunia ini hatta. Maka ini yang sikit lebih kurang apa yang kita membahaskan pada minggu yang lepas. Walaupun ini bab ini seperti mana saya mengatakan, mungkin zaman sekarang tak ada orang ini membicarakannya sebab kita tidak ada hamba sahaya. Tetapi ada baiknya juga kita mempelajarinya supaya kita dapat mengetahui hukum ahkamnya. Sebab ada kemungkinan ada orang bukan Islam menanyakan kepada kita tentang hukum hamba misalnya. Sekurang-kurangnya kita tahu tentang perkara-perkara seperti ini. Seterusnya penulis ini mengatakan hukum ahkam yang bersangkut paut ini dengan susuan. Radha' ini di sini maksudnya adalah susuan. Sebelum ini dalam bab nikah kita membicarakan tentang mahram. Kita mengatakan mahram, kita ada mahram dalam segi nasab, kita ada mahram dalam segi susuan, dan kita ada mahram dalam segi perkahwinan. Maka kita mengatakan berdasarkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni apa yang diharamkan dalam nasab diharamkan dalam susuan. Yakni kalau sekiranya seorang wanita memberikan susuan kepada bayi yang tak sampai kepada umur ini 2 tahun, yang kita akan membicarakan hari ini, maka bayi tersebut boleh menjadi mahram ini dengan syarat-syarat ini yang tertentu, dan ini yang akan dibahaskan insya-Allah dengan terperinci dalam bab ini. Itu sebab ini susuan dalam Islam ini sangat penting sekali, sebab dengannya berlaku nasab. Jadi sekarang kita kembali ini kepada kitab. Penulis ini mengatakan faslun fi ahkamir radha'. Jadi dia mengatakan bi fathi ra wa kasriha. Jadi ada 2 cara kita baca. Sama ada kita mengatakan radha' ataupun ridha'. Sama ada dengan fathah ataupun dengan kasrah. Ini dalam segi bahasa. Dua-dua boleh, ini maksudnya. Tetapi yang masyhur adalah radha'. Yang masyhur ini adalah radha'. Dan wahwa lughatan, dalam segi bahasa dia mengatakan ismun limas sadyi wa syurbi labanihi. Dia adalah nama yang menunjukkan, yakni perbuatan menghisap buah dada dan meminum daripada susunya. Jadi dalam segi bahasa Arab, bila kita mengatakan rada'atil mar'atu, yakni maksudnya dia memberikan yakni susuan. Dia memberikan yakni susunya
kepada yakni bayi. Dan dalam segi syarak dia mengatakan wasyara'an, dan sentiasa kita mengatakan dalam ilmu fiqh ini, dalam segi syarak ini yang lebih penting daripada segi bahasa, tetapi biasanya ada kesinambungannya makna dalam segi bahasa dengan makna dalam segi syarak. Tetapi apa yang penting bila kita belajar ilmu fiqh, kita nak kena memberikan kita punya kita mengatakan kita nak pay attention ini kepada makna dalam segi syarak, sebab itu adalah maksud. Maka di sini penulis yang mengatakan wusulu labani adamiyatin, yakni sampainya susu adamiyah, iaitu wanita daripada jenis manusia. Jadi terkeluar daripadanya adalah susu binatang. Susu binatang ini tidak menjadikan seseorang menjadi mahram. Begitu juga yakni dengan makhluk ini yang lain ini kalau ada kalau kita memberikan yakni satu takdir, ada yakni manusia selain yakni manusia yakni yang ada yakni susu, maka hanya kita membicarakan di sini adalah adamiyah, iaitu seorang wanita dan bukan yakni lelaki. Lelaki ini tidak menjadikan yakni mahram. Susu lelaki kalau ada tidak ini menjadikan mahram. Jadi dia adalah khusus yakni bagi yakni wanita manusia ini di kalangan wanita di kalangan yakni adamiyah. Makhsusatin, yang khusus, li jawfi adamiyin makhsusin. Jadi kita ada sampainya yakni susu daripada wanita daripada jenis yakni apa kita mengatakan Bani Adam, iaitu manusia yang tertentu, dan susu tersebut yakni sampai yakni kepada jauf. Yakni jauf ini terbagi yakni kepada dua bahagian. Kita ada jauf yang dimaksudkan adalah perut, dan juga yakni otak. Yakni apabila yakni susu yang ini sampai yakni kepada perut, maka salah satu daripada jauf yang ini telah yakni terkena yakni susu ini, maka ini yang dimaksudkan yakni di sini dalam segi syarak. Jadi susu tersebut yakni sampai li jaufi adamiyyin makhsus, yakni kepada yakni seorang manusia juga, yakni yang diketahui, yang dikhusus, ala wajhin makhsus, dengan cara yang dikhususkan. Ini yang akan dibahaskan yakni di dalam ini bab ini. Maka ini adalah definisi dalam segi syarak. Maka secara rumusan kita mengatakan apabila sampainya susu seorang wanita kepada yakni bayi yang syaratnya belum sampai ini kepada 2 tahun, yakni ini yang dimaksudkan, ini yang dikhususkan, sampai yakni kepada perutnya, susu tersebut sampai yakni kepada perutnya dengan beberapa yakni syarat yakni yang tertentu. Ini yang kita maksudkan ini dengan rada' dalam segi syarak. Wa innama yasbutu rada'u bilabani imra'atin hayyatin, dan begitu juga daripada syaratnya adalah wanita itu mesti hidup, bukan yakni wanita yang sudah meninggal dunia. Yakni maksudnya apabila susunya diberikan kepada bayi, susunya keluar semasa dia hidup. Susunya keluar semasa yakni dia hidup. Walaupun selepas itu dia meninggal dunia, tetapi susu tadi keluar semasa dia hidup. Ini sebagai misal, sebelum dia meninggal dunia, misalan yakni sebelum ini seorang wanita meninggal dunia, dia memerah susunya, maka dia menyimpan yakni susunya misalan di dalam botol, dan selepas itu susu tersebut diberikan yakni kepada bayi. Maka sebelum diberikan kepada bayi, wanita tadi meninggal dunia, maka tidak ada masalah kita mengatakan susu tersebut yakni tetap ini dikirakan yakni sebagai syarat yakni bagi sahnya susuan. Syarat bagi sahnya susuan. Apa sebabnya? Sebabnya susu itu dikeluarkan semasa dia hidup. Tetapi kalau sekiranya seorang wanita itu sudah meninggal dunia dan diambil yakni susunya setelah dia meninggal dunia, maka ini tidak sah. Ini tidak dikirakan yakni sebagai susuan, dan tidak ada hukum mahkam yang bersangkut paut ini dengannya. Maka di sini kita lihat ini penulis ini dia agak terperinci tentang masalah ini. Dia mengatakan bila labani imra'atin hayyatin, yakni seorang yakni wanita yang hidup, yakni bukan yakni seorang wanita yang mati. Syarat yang seterusnya adalah balaghatis asinin qamariyah. Wanita tersebut yakni sekurang-kurangnya dia mesti sampai kepada umur 9 tahun, dan 9 tahun yakni ikut yakni kepada lunar calendar. Ikut yakni kepada kalender qamariyah. Yakni dalam bahasa kita panggil yakni lunar. Dengan mudah kita mengatakan dengan kalender Islam ini sebagai misal. Maka kalau sekiranya dia kurang daripada 9 tahun, maka tidak ada hukum mahkam yang bersangkut paut ini dengan susu. Dan biasanya tidak ada susu. Tapi kalau ada, ia tidak memberikan ini kesan ini kepada hukum mahkam, sebab ini dia dikirakan ini masih kecil.
maka dia sampai yakni kepada umur yang 9 tahun dan ke atas, baru kita mengatakan sah yakni syarat ini susuan baginya. Bikran kanat aw thayyiban, sama ada wanita itu yakni bikr, yakni belum lagi disetubuhi, ataupun sayyib, yakni sudah disetubuhi. Tidak ada perbeza, tidak ada perbezaan. Kita tidak membezakan sama ada wanita ini pernah disetubuhi ataupun tidak pernah disetubuhi, sama ada dia berkahwin ataupun dia tidak berkahwin, khaliyatan kanat aw muzawwajah, sama ada dia belum yakni berkahwin ataupun yakni dia sudah yakni dia sudah berkahwin. Maka tidak ada perbezaan, tidak ada perbezaan sama ada dia sudah berkahwin ataupun berkahwin, sama ada dia bikr ataupun dia sayyib. Yang penting adalah dia telah sampai kepada umur 9 tahun dan dia hidup ketika susu itu dikeluarkan, dan dia daripada jenis yakni manusia. Jadi insyaAllah saya rasa tidak ada masalah ya. Ini straightforward ya, tidak ada masalah yang ini di dalamnya untuk kita ini memahami. Dan sekali lagi, bagi jemaah yang ingin mengikuti pengajian ini, sebab kita dah masuk bab nikah dan kita akan masuk bab jinayat dan sebagainya, bagus kalau antum ada kitab ni. Jadi kalau ada orang ini yang boleh faham bahasa Arab ini misalan, bagus ini ada kitab bahasa Arabnya. Kalau tidak, ada terjemahan, seperti mana saya mengatakan minggu lepas, ada terjemahan yang dijual di negeri kita ya. Dan nama kitab terjemahan itu adalah Fiqh Idola. Saya pun tak tahu kenapa yang ini dinamakan Fiqh Idola, tapi itulah terjemahan ini di Fathul Qarib. Kita boleh cari ini di beberapa kedai di Jucat dan sebagainya. Seterusnya penulis ini mengatakan wa idza arda'atil mar'atu bilabaniha waladan. Jadi sekarang ini dia mengatakan, kalau sekiranya seorang wanita dia memberikan susuan kepada seorang budak kecil, yakni seorang yakni budak kecil. Dan bila kita lihat in bold ini, dia adalah matan ya, matan Abi Syuja'. Sebab kitab Fathul Qarib ini dia adalah syarah bagi Rayatut Taqrib ataupun dikenali sebagai Abu Syuja'. Jadi Al-Imam Ibn Qasim ini mensyarahkan. Jadi apa yang antum lihat dalam skrin, kalau dia bold, maksudnya dia adalah matan Abu Syuja'. Maka selepas itu adalah syarah ini daripada Al-Imam Ibn Qasim. Wa idza arda'atil mar'atu bilabaniha waladan, kalau sekiranya seorang wanita memberikan susuan yakni kepada seorang bayi, sawa'un syariba minha. Ini adalah penting ya. Dia mengatakan sama ada bayi itu meminum daripada yakni buah dada yakni wanita itu, fi hayatiha, dalam keadaan yakni dia hidup, sama ada dia meminumnya, sama ada langsung daripada buah dadanya ataupun bukan daripada buah dadanya. Tapi yang penting adalah yakni seperti mana kita mengatakan, dia meminumnya dalam keadaan dia hidup apabila susu itu dikeluarkan. Di sini dia mengatakan sama ada dia meminumnya dalam semasa dia hidup ataupun setelah yakni dia meninggal dunia. Wa kana mahluban fi hayatiha, bagi wanita yang sudah meninggal dunia, dengan syarat susu tersebut diambil daripada wanita itu semasa hidupnya. Ini seperti mana saya mengatakan tadi. Berkenaan dengan susu ini, dia mesti daripada wanita hayyah. Seperti mana syarat tadi kita mengatakan, yakni wanita itu mesti daripada wanita yang hidup, bukan daripada wanita yang mati. Tapi kalau sekiranya sebelum dia meninggal dunia dia mengeluarkan susunya, ini yang disebutkan oleh penulis ini di sini. Dia mengatakan wa kana mahluban fi hayatiha, semasa wanita itu hidup, susu itu diambil yakni daripadanya. Jadi penulis sisi mengatakan tidak ada perbezaan. Yang penting adalah susu itu diambil dalam keadaan dia hidup. Ini yang dia ingin mengatakan. Sara radi' waladaha bi syartain, maka anak susuan itu menjadi seperti anaknya dengan dua syarat. Jadi kalau sekiranya berlaku susuan daripada seorang wanita kepada seorang bayi, seorang wanita yang hidup, ataupun yakni susunya diambil dalam keadaan dia hidup dan diberikan kepada bayi, maka bayi itu akan menjadi anak susuannya, tapi dengan dua syarat. Penulis ini mengatakan di sini bisyaratain. Apakah yang ini dua syarat tersebut? Maka dia mengatakan ahaduhuma, yang pertama, ay yakuna lahu ay ar-radi' dunal haulaini bil ahillah. Syarat ini yang pertama adalah anak susuan tadi dia mesti kurang 2 tahun, dan 2 tahun ikut yakni kalender lunar, bukan solar. Kalender lunar yakni kalender yang ikut yakni kepada bulan. Kalender yang ikut ini kepada bulan. Bil ahillah. Ahillah ini balik ini kepada hilal. Ini balik kepada bulan. Ini seperti kalender Islam ini misalan. Jadi kita kena lihat dia punya date of birth ini berdasarkan dengan kalender Islam. Kalau dia dilahirkan pada 1 Muharram, misalan, selagi mana dia belum lagi sampai kepada Muharram, yakni 2 tahun, dan susuan itu berlaku sebelum yakni dia menjadi 2 tahun,
maka ini baru kita mengatakan sah ini susuan itu. Jadi syarat yang bayi ini mesti 2 tahun ke bawah, dan 2 tahun ini adalah balik ini kepada lunar kalender, bukan yang ini solar yang ini kalender. Taib, dengan ini ada beberapa soalan yang ditanya oleh jamaah, mungkin yang ini saya kedepankan perkara ini setelah kita memahami perkara ini. Dulu ini ada jamaah banyak yang menanyakan berkenaan dengan bagaimana kalau sekiranya suami minum susu isteri. Adakah suami menjadi mahram? Adakah suami menjadi anak susuan? Di sini kita lihat hikmah yang ini untuk kita mempelajari ini bab ini. Berkenaan dengan susuan ini daripada wanita yang akan menjadi mahram, syaratnya budak itu mesti 2 tahun ke bawah. Budak itu yang ini mesti 2 tahun ke bawah. Tetapi kalau sekiranya budak dah sampai 3 tahun, 4 tahun, apalagi seorang dewasa umur 40 tahun, walaupun yang ini ada orang mengatakan 40 tahun pun boleh jadi mahram ini dengan susuan dan sebagainya, ini adalah yang ini perkara yang batil. Bercanggah dengan hadis Nabi SAW, bercanggah dengan Al-Quranul Karim. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan haulaini kamilain, yakni bagi budak yakni yang apa kita mengatakan, yakni disebutkan ini haulain, yakni 2 tahun. Apa-apa yang lebih daripada 2 tahun tidak akan menjadi mahram. Taib, jadi di sini dia mengatakan syarat yang pertama adalah dia masih kurang daripada 2 tahun. Wabtida'uhuma min tamamin fisalir radi'. Dan bermula yakni perkara ini adalah apabila anak susuan itu apa kita mengatakan dilahirkan. Apabila yang ini anak susuan itu yang ini dilahirkan, maka kita kira daripada hari yang ini kelahirannya, maka daripada situ yang ini kita mendapatkan yang ini 2 tahun. Wa man balagha sanataini la yu'athiru irtida'uhu tahriman. Tapi kalau sekiranya dia dah sampai kepada 2 tahun, maka susuan itu tidak akan mensabitkan mahram. Susuan itu tidak mensabitkan mahram. Ini kalau misalnya ini dia dilahirkan misalnya pada 1 hari bulan Muharram, pada jam 9 pagi misalnya. Jadi setelah 2 tahun, hari yang sama, 1 Muharram, 9 pagi, khalas kita mengatakan kalau dia diberikan ini susuan, dia tidak memberikan apa-apa kesan. Sebab ini anak tersebut ini sudah sampai kepada haulaini kamilain. Dia telah sampai ini kepada 2 tahun ini dengan 2 tahun ini dengan sempurna. Dari di sini penulis agak terperinci membicarakan tentang bila bermulanya 2 tahun. Dan 2 tahun itu berdasarkan kalender Islam. Ini bukan ini birthday yang berdasarkan dengan kalender Gregorian ini. Sebab ada orang ini misalnya yang lahir pada misalnya 3 Januari ini misalnya. Kita tak boleh kira 3 Januari. Kalau dia lahir tahun 3 Januari tahun 2018 ini misalnya. Lepas itu tahun 2019 3 Januari. Lepas itu tahun 2021 3 ini Januari. Kita tak boleh kira ini begitu. Ini bukan kira yang betul. Sebab kita ada perbezaan di antara kalender Islam dengan kalender Gregorian. Sekat lebih kurang tiap-tiap tahun 7 hari different, satu minggu ya. Jadi kalau lepas 2 tahun yakni kita ada beza sekurangnya ini 2 minggu perbezaan, dan itu adalah perbezaan yang ketara. Perbezaan ini yang besar. Itu sebab kita lihat hukum mahkam Islam semua bersangkut paut dengan kalender Islam. Dia tidak ada sangkut paut dengan kalender yang kita menggunakannya. Jadi bila kita belajar ilmu fiqh, perlu kita faham ini perkara ini dengan baik. Sama juga bila kita membicarakan tentang nisab, ini tentang zakat, tentang haji, tentang puasa pada bulan Ramadan, semua yang ni perkara-perkara yang sangkut paut dengan masa, semua yang ni balik kepada kalender Islam. Begitu juga tentang umur kita. Tadi kita membicarakan tentang wanita itu mesti 9 tahun. 9 tahun juga berdasarkan kalender Islam, bukan 9 tahun yang ini berdasarkan dengan kalender Gregorian. Jadi ini adalah syarat yang pertama. Anak itu yakni dia tidak boleh kurang daripada 2 tahun. Yang kedua, penulis yang ini mengatakan wa syartu tsani an turdi'ahu ay al-murdi'atu 5 rada'at mutafarriqat. Syarat ini yang kedua adalah dia perlu memberikan yakni susuan itu 5 kali yakni susuan. 5 kali susuan pada waktu-waktu yang berbeza. 5 kali susuan pada waktu-waktu yang berbeza. Ini juga ada jemaah ini menanyakan ini misalan, bagaimana kita nak mengetahui sama ada sudah mahram ke belum mahram? Maka jawapannya adalah 5 kali. Pertama sekali kita mengatakan dia adalah 5 rada'at. Dan ini yakni berdasarkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan yakni dengan yakni 5 kali
5 kali yakni susuan. Yang mana pada asalnya kita hukum Islam ini pada awalnya 10 kali susuan, tapi dimansuhkan ini kepada 5 kali. Dia mengatakan ay al-murdi'atu khamsa rada'at mutafarriqat. Mutafarriqat ini maksudnya dia adalah 5 kali susuan yang berbeza. Jadi bagaimana ini berbeza? Kalau sekiranya seorang wanita memberikan susuan ini kepada seorang bayi ini misalan, maka bayi ini misalan dia minum daripada susu, daripada buah dadanya, buah dada yang ini wanita ini misalan, dan selepas itu dia berhenti sekejap, selepas itu dia meneruskan. Ini dikirakan 1 kali susuan. Ini dikirakan 1 kali susuan. Tetapi kalau sekiranya setelah ini dia minum, ini dia berhenti, setelah ini dia minum, ini dia berhenti, ini sebagai misal, dan dia tidak mau minum lagi, selepas ini beberapa lama, yakni selepas ini beberapa jam sebagai misal, wanita ini memberikan susuan lagi, maka ini dikirakan sebagai susuan yang baru. Ini kita mengatakan merupakan susuan yang kedua, bukan susuan yang pertama. Jadi bagaimana kita nak membezakan sama ada dia susuan yang pertama ataupun susuan yang kedua? Kita kena lihat ini kepada bagaimana susuan itu dilakukan. Kalau dilakukan ini di tempat yang sama, pada masa yang sama, tentu sekali dia adalah susuan yang sama. Misal seperti mana tadi kita mengatakan, kadang-kadang bayi dia minum susu, kadang-kadang dia berhenti sekejap, lepas itu dia minum lagi, kadang-kadang lepas itu dia berhenti sekejap, lepas itu dia minum lagi. Maka ini kita mengatakan kesemuanya adalah satu susuan. Kita tidak mengatakan dia berhenti sekejap, ini susuan kedua, lepas itu dia berhenti lagi, susuan ketiga. Bukan begitu. Jadi dia meminum ini susu pada satu tempat, pada satu masa, maka ini tidak dikirakan sebagai susuan yang berbeza. Dia adalah susuan yang yang sama. Bilakah ini dikirakan sebagai susuan yang berbeza? Seperti ini dia berhenti pada waktu yang lama misalan. Setelah ini waktu yang lama, maka wanita ini kembali dan memberikan susuan ini kepada bayi, maka ini baru kita mengatakan susuan yang kedua. Ini yang kita maksudkan dengan khamsu rada'at mutafarriqat. Dan bagaimana kita nak mengetahui tentang perkara ini? Apakah perkara yang menerangkan kepada kita tentang perbezaan ini? Maka di sini penulis ini mengatakan wadabtuhunna bil urf. Dia balik ini kepada urf, kebiasaan. Yakni kebiasaan ni bagaimana? Bagaimana kebiasaan kita menganggap sama ada ini adalah susuan yang pertama ataupun susuan yang kedua ataupun susuan yang ketiga. Sebelum ini kita membicarakan seterusnya, ada perkara yang saya terlepas ya. Penulis selepas itu mengatakan wasilatan jawfar radi'. Ini adalah perkara yang penting, sangat penting sekali bagi jamaah yang mengikuti. Perlu kita pay attention sedikit pada syarat ini. Penulis ini mengatakan syaratnya adalah susu itu mesti sampai kepada jawf, sampai kepada perut si bayi, sampai kepada perut si bayi. Kalau sekiranya bayi minum susu dan dia muntah misalnya, maka ini tidak dikirakan sebagai susuan. Selagi mana susu itu tidak sampai kepada perutnya, selagi mana susu itu tidak sampai kepada perutnya. Jadi di sini penulis ini mengatakan susu itu mesti sampai kepada perut walaupun dia tidak kenyang. Kekenyangan ini dia bukan syarat. Bukan syarat kita mengatakan, ada orang mengatakan bayi itu nak kena sedawa dulu baru kita mengatakan ini susuan yang pertama. Tidak. Walaupun 1 titik susu sampai, ini dikirakan satu susuan. Ini seperti mana disebutkan oleh Syekh Al-Imam Baijuri dalam hasyiahnya bila dia mensyarahkan Fathul Qarib. Maka dia mengatakan walau biqatratin, walaupun dengan 1 titik. Jadi mungkin ini kita tulis sebagai kita punya fawaid. Walaupun dengan 1 titik. Ini apa maksud 1 titik? Ini sebagai misal, seorang wanita memberikan susuan kepada seorang bayi, dan bayi baru minum sedikit sahaja, lepas itu dia berhenti, maka ini dikirakan sebagai satu susuan walaupun dia tak kenyang walaupun dia tidak kenyang. Lepas 1 jam 2 jam dia susukan lagi, pun sama juga, sedikit sahaja. Ini dikirakan susuan yang kedua. Lepas itu yang ketiga, yang keempat, yang kelima. Maka dengan sekejap sahaja 5 kali susuan itu didapati. Tapi dia mesti dengan pada waktu-waktu yang berbeza. Ini bukan maksudnya dia kasih minum sekejap, lepas itu lagi sekejap, lepas itu lagi sekejap, terus kita mengatakan 5 kali susuan. Bukan begitu. Seperti mana kita mengatakan. Bagaimana kita nak mengetahui? Kita balik kepada kebiasaan, urf. Apakah kebiasaan kita bila kita mengatakan ini susuan yang pertama,
Yang ini susuan yang kedua. Maka dia balik ini kepada kebiasaan. Fama qudiya bikaunihi rada'atan aw rada'atin u'tubira wa illa fala. Jadi balik kepada kebiasaan. Kalau kebiasaan kita mengatakan ini dikirakan susuan yang pertama, lepas itu yang itu dikirakan sebagai susuan yang kedua, khalas, kita mengatakan ini sudah 2 kali susuan. Tetapi kalau kita mengatakan ini masih dikirakan ini susuan yang pertama, seperti mana bayi misalnya dia minum daripada buah dada yang kanan, selepas itu dia tukar kepada buah dada yang kiri, ini dikirakan ini susuan yang pertama, belum ini pergi kepada susuan yang kedua. Jadi bagaimana kita nak menentukan? Kita lihat ini kepada kebiasaan. Yang ini biasanya seorang wanita apabila dia memberikan susuan ini kepada bayi, maka apakah yang dimaksudkan dengan 1 kali susuan? Jadi biasanya dia akan memberikan susuan kepada bayi ini beberapa minit sehingga bayi itu berhenti. Maka ini tanpa syak kita mengatakan dia adalah susuan ini yang pertama. Selepas itu kebiasaan ini bayi ini setelah ini dia mendapatkan susuan, dia akan bermain ataupun dia akan tidur dan sebagainya. Dia akan memakan masa. Wanita-wanita tentu tahu ini tentang perkara ini. Dia makan jam sebelum bayi itu akan kembali dan minta susu lagi. Jadi kita tahu bila kali yang kedua bila bayi itu minta susu, maka ini adalah susuan yang kedua. Jadi bagaimana kita nak mengetahui? Maka kita lihat ini kepada keadaan, lihat kepada kebiasaan, yakni bayi ini apabila diberikan susuan dan kebiasaan dalam segi masa dan tempat. Fama qudiya bikaunihi rada'atan aw rada'at u'tubira fa illa fala. Falau qata'a radi'ul irtida'. Kalau sekiranya bayi itu berhenti daripada susuan, baina kullin minal khamsi, di antara kelima-lima susuan, i'radan 'anis sadi, yang mana dia tidak mau minum lagi, maka sekarang kita mengatakan ini sudah menjadi susuan yang berbilang. Yakni sebagai misal, pada kali pertama dia minum, selepas itu dia berhenti dan dia tak nak susu lagi. Selepas itu dia minta susu dan dia minum lagi. Lepas itu dia berhenti, dia tak mau susu lagi. Selepas berapa lama dia minta lagi. Jadi di sini kita mengatakan susuan yang berbilang. Yang pertama adalah yang pertama, yang kedua adalah yang kedua, yang ketiga adalah yang ketiga. Maka ini boleh sampai kepada 5 kali. Kalau sekiranya ia berlangsung seperti itu. Bila kita mengetahui misalnya bayi ini dia sudah mau berhenti daripada susuan, selepas berapa lama dia minta susu lagi, maka ini dikirakan sebagai susuan yang berbeza. Jadi dia mengatakan di sini ta'addadatil irtida'. Kita kira sebagai susuan yang berbeza, bukan susuan yang sama. Wa yasiru zawjuha. Jadi dengan syarat ini apa yang akan berlaku? Penulis mengatakan maka suami bagi wanita yang memberikan susuan itu aban lahu, menjadi bapa susuan bagi bayi tadi. Wa yahrumu 'alal murda'i bi fathid dad at-tazwiju ilaiha. Maka sekarang bila kita mengatakan sudah menjadi mahram, sudah 5 kali susuan misalan, maka diharamkan berkahwin di antara anak susuan dengan bapa susuan ataupun anak susuan dengan ibu susuan, kedua-duanya. Jadi diharamkan anak susuan berkahwin dengan ibu susuan, diharamkan bagi anak susuan berkahwin dengan bapa susuan, iaitu suami kepada wanita yang memberikan susuan. Jadi di sini mengatakan wa yahrumu 'alal murda'i at-tazwiju ilaiha, diharamkan bagi anak susuan tadi berkahwin dengan ibu susuannya. Dan juga wa ila kulli man nasabaha, dan juga senasab dengannya. Maksudnya nasab dalam segi susuan. Kita mengatakan misalan wanita yang memberikan susuan dia ada anak-anak yang lain misalan, maka anak-anak itu adalah adik-beradik susuan. Maka adik-beradik wanita yang memberi susuan, dia dikirakan makcik susuan. Jadi dia sama seperti nasab. Begitu juga dengan bapa kepada ibu susuan adalah mahram dengan bayi tadi. Jadi ibu bapa ni adalah mahram, anak-anak ni adalah mahram. Begitu juga dengan adik-beradiknya dikirakan sebagai pakcik dan makcik bagi susuan. Begitu juga dengan cucunya ke bawah. Ibu bapa ni ke atas, cucu ke bawah, dan begitu juga adik-beradik dan makcik dan pakcik di sebelah. Maka semua yang diharamkan dalam nasab diharamkan dalam susuan. Ini kaedah berdasarkan dengan hadis Nabi, hadis ini Nabi SAW yang mengatakan apa yang diharamkan dalam nasab diharamkan dalam susuan. Selepas itu beliau mengatakan wa yahrumu 'alaiha al-murdi'ati at-tazwiju ila al-murda'i wa waladihi.
Dan juga yang ni diharamkan yang ni ke atas wanita susuan untuk berkahwin berkahwin yang ni kepada, kita mengatakan berkahwin yang ni kepada anak susuan tadi, dan begitu juga yang ni dengan anaknya. Begitu juga yang ni dengan anaknya. Kalau bayi ni, bayi perempuan yang ni misalnya diharamkan berkahwin dengan bapanya, bapa yang ni susuan. Dan begitu juga dengan anak-anaknya. Sebab anak-anaknya dikirakan yang ini sebagai adik-beradik susuan. Dan begitu juga kepada cucunya ke bawah. Sebab mereka ini semua adalah dikirakan yang ini sebagai keluarga yang ini susuan, yang senasab dengannya dengan nasab ini susuan. Wa man intasaba ilaihi wa in ala. Dan begitu juga dengan sesiapa yang ini yang senasab ini dengannya, ya, walaupun yang ini ke atas. Jadi seperti mana saya mengatakan tadi, ke atas ini seperti bapa dan ibu dan datuk dan nenek, semua yang ini mahramnya. Begitu juga ke bawah, yakni anak-anaknya dan cucunya dan sebagainya. Maka kalau kita memahami yang ini tentang nasab, maka perkara yang sama kita mengatakan yang ini tentang susuan. Tetapi ada sebagian orang yang ini dia bukan yang ini mahram, seperti yang ini dia mengatakan duna man kana fi darajatihi ar-radi ka ikhwatihi alladhi lam yarda'u ma'ahu. Bagaimana ini dengan adik-beradik bayi yang disusu tadi? Adik-beradiknya tidak menjadi mahram. Yang ini sebagai misal, Fatimah memberikan susu kepada Ali. Fatimah memberikan susu kepada bayi yang namanya Ali. Ali ada 5 adik-beradik. Ali ada adik-beradik misalan Hasan dan Husain dan lagi 2 yang ini misalan. Adakah Hasan dan Husain yang adik-beradik yang ini kepada Ali juga menjadi mahram yang ini kepada wanita yang memberikan susuan? Tidak. Adik-beradiknya tidak menjadi mahram yang ini kepada ibu susuan. Siapa yang menjadi mahram kepada ibu susuan? Khusus yang disusui. Khusus ini yang disusui. Ini yang penulis ini mengatakan. Au a'la, ataupun ke atas, yakni ibu bapa mereka. Ibu bapa kepada Ali misalan. Bapa kepada Ali tidak menjadi mahram kepada Fatimah. Sebab Fatimah memberikan susuan yang ini kepada Ali. Maka ini yang dimaksudkan yakni ke atas, yakni ke atas daripada adik-beradiknya dan juga datuk dan neneknya. Tidak menjadi mahram ini kepada ibu susuan tadi. Wa duna man kana a'la tabaqatan minhu, yakni mereka yang di atas ini seperti ibu bapa dan datuk dan nenek. Atas ini ar-radi' ka a'mamihi. Dia memberikan misal ini seperti pak cik anak susuan ini. Adakah pak cik ini menjadi mahram? Tidak. Pak cik ini tidak menjadi mahram ini kepada ibu susuan. Jadi kalau Fatimah memberikan susuan ini kepada Ali, Ali ada pak cik misalan, adik-beradik bapa ni misalan nama Hasan misalan, maka Hasan tidak yang ni menjadi yang ni mahram ini kepada Fatimah. Jadi di sini dia tidak ada kesan. Jadi kesannya hanya bagi budak susuan tadi. Wa taqaddama fi fasli muharramatin nikahi ma yahrumu bin nasabi wa rida' mufassalan. Penulis ini mengatakan kita telah syarahkan tentang perkara ini dalam bab sebelumnya berkenaan dengan mahram. Kita telah membicarakan tentang mahram dalam segi nasab, mahram dalam segi susuan, dan dia sama ini dengan segi nasab dengan terperinci. Maka penulis mengatakan farji' ilaihi, maka kamu boleh rujuk yang ini kepadanya. Jadi maksudnya tak perlu yang ini nak panjang lebar di sini sebab perkara ini sudah disyarahkan di sana. Jadi alhamdulillah hari ini kita telah habis berkenaan dengan bab ini susuan. InsyaAllah minggu depan kita akan membicarakan tentang bab nafaqah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.